Setia Perdana berjersi biru lebih dulu mendahului permainan seawal minit kedua apabila pengadil perlawanan menghadiahkan sepakan penalti setelah Haji Rahimni Haji Pundat dijatuhkan di kawasan petak D, dan peluang ini tidak disisihkan Haji Rahimni sendiri untuk mendahului 1-0. Kegembiraan Setia Perdana tidak bertahan lama. 6 minit kemudian, Ahmad Ashraf Muhammad Saudian tidak mensia-siakan umpanan bola dari rakan sepasukannya sekaligus pancur menyamakan kedudukan satu sama. Pada minit ke-29, Setia Perdana kembali mendahului permainan menerusi rembatan Muhammad Ali Sofian Aji Hali Akbar untuk kedudukan 1-2. Kedudukan tersebut tidak bertahan lama apabila pengadil perlawanan menghadiahkan sepakan penalti buat pancur murai setelah Muhammad Ikmal Halim Murah dijatuhkan oleh Muhammad Syahrul Abdullah di kawasan petak D dan disudahi dengan baik oleh Muhammad Nazirul Azmi Haji Ali sekaligus merubah kedudukan menjadi 2-2. Pada minit ke-39, pancur murai hanya bermain 10 pemain apabila Muhammad Efizul Hakim Murah dilayangkan kad kuning kedua. Meskipun hanya bermain 10 pemain, Ahmad Ashraf Muhammad Saudian meletakkan pancur murai di depan apabila tidak mensia-siakan umpanan bola dari rakan sepasukannya 3 minit sebelum masa rehat untuk kedudukan menjadi 3-2. 2 minit separuh masa kedua bermula, Setia Perdana menyamakan kedudukan 3-3 apabila hantaran lintang Muhammad Faisal Ali dirembat masuk oleh Haji Rahimni Haji Pundat. Peluang pancur murai untuk memintas Setia Perdana hadir pada minit ke-51 menerusi sepakan penalti Muhammad Nazirul Azmi Haji Ali, namun penjaga gawang Setia Perdana berjaya menepis sepakan tersebut. Minit ke-70, Setia Perdana kembali di depan mendahului permainan 3-4 menerusi jaringan Muhammad Faisal Ali. Selang seminit kemudian, pancur murai berjaya menyamakan kedudukan 4-4 menerusi rembatan kencang Ahmad Ashraf Muhammad Saudian dari kanan gawang lawan. Kedudukan 4-4 itu berlarutan sehingga ke whistle penamat. Dari Liga Perdana itu, kita beralih ke perkembangan Piala Universiti. Selepas membenam Unison 6-1 dalam perlawanan pembukaan hari lalu, pasukan Institute Teknologi Brunei ITB selaku penganjur bersama kini mengukuhkan cabaran keduanya dengan mencatat kemenangan kedua setelah menewaskan pasukan jemputan Curtin University Sarawak 5-2 dalam aksi kumpulan A yang berlangsung malam tadi. Beraksi di Kompleks Sukan Berakas, ITB berjersi biru tidak menunggu lama untuk berada di depan dengan jaringan pertama seawal minit ketiga menerusi jaringan Muhammad Muizuddin Shah Shabul Mansor. Ketinggalan satu jaringan, Curtin University bangkit dan berjaya menyamakan kedudukan pada minit ke-27 menerusi percubaan Tisalona Jonas untuk kedudukan 1-1. Namun kedudukan itu tidak bertahan lama apabila ITB kembali berada di depan 3 minit kemudian menerusi percubaan Nasiruddin Abdul Wahab mengubah kedudukan menjadi 2-1. Tandukan awangku Muhammad Amirul Izzat yang menyudahkan sepakan sudut Muhammad Halfi Danan pada minit ke-43 meletakkan ITB terus selesa mendahului permainan di separuh masa pertama dengan kedudukan 3-1. Separuh masa kedua, ITB tidak menunggu lama untuk memperoleh jaringan keempat menerusi rembatan Nasiruddin Abdul Wahab pada minit ke-53 mengubah kedudukan menjadi 4-1. Nasiruddin Abdul Wahab mencetak jaringan hat-tricknya menerusi sepakan leretnya pada minit ke-78 untuk kedudukan menjadi 5-1. Di sebalik penguasaan ITB itu, Curtin University turut berpeluang menambah jaringan pada minit ke-82 sekali lagi menerusi jaringan Tisalona Jonas dan mengubah kedudukan menjadi 5-2 dan kedudukan itu kekal hingga permainan ditamatkan.
Sementara itu, dalam aksi kumpulan B yang berlangsung di Stadium Hasanal Bolkiah, polis Gadong menyaksikan pertemuan College International Graduate Studies IGS berjerusi hitam bertemu Kup USB. Separuh masa pertama, kedudukan kekal tanpa jaringan meskipun IGS lebih banyak menguasai permainan. IGS akhirnya berpeluang untuk mendahului permainan apabila dihadiahkan sepakan penalti pada minit ke-55 dan peluang itu tidak disisihkan Muhammad Faris Sharal Fari yang mengambil sepakan untuk IGS memimpin permainan dan kedudukan 1-0 itu kekal hingga ke whistle penamat. Sukan Ria antara syarikat-syarikat 2015, pasukan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan muncul juara dalam perlawanan akhir futsal selepas menewaskan pasukan Kaf Sendirian Berhad. Tempat ketiga pula diraih oleh pasukan Brunei Press Sendirian Berhad. Perlawanan akhir tersebut berlangsung malam tadi di stadium tertutup Kompleks Sukan Negara Hasanal Bolkiah. Pertemuan penentuan tempat ketiga menyaksikan pasukan Brunei Press Sendirian Berhad yang berjersi hitam menentang pasukan DSTA Sendirian Berhad. Kedua pasukan terikat satu sama hingga memaksa perlawanan ditentukan menerusi sepakan penalti dan kemenangan berpihak kepada Brunei Press dengan jaringan 6-5. Sementara perlawanan akhir pula menyaksikan pasukan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan muncul juara setelah menewaskan pasukan Kaf Sendirian Berhad berjersi jingga juga menerusi sepakan penalti 3-2 setelah kedua-dua pasukan terikat tanpa jaringan.